Mengejutkan, nilai terkini skuad Malaysia atasi pasukan ke-94 dunia. Namun sebelum meneruskan perbincangan, jangan lupa subscribe, like dan share channel ini supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai pasukan kebangsaan dan Liga Malaysia setiap hari. Nilai pasaran skuad Malaysia yang dibawa ke Piala Asia telah pun berjaya mengatasi beberapa pasukan 100 terbaik dunia sekaligus membuktikan perkembangan yang amat baik tahun 2024. Skuad kendalian Kim Pan Gon dibarisi muka berpengalaman di pentas tertinggi Asia itu apabila layak secara merit selepas 43 tahun. Pengendali kelahiran Korea Selatan itu memilih untuk mempertaruhkan muka baharu seperti pemain naturalisasi negara, Rommel Morales dan juga beberapa bintang berpengalaman seperti Natko Inse dan juga Brandon Gunn. Tatkala setiap pasukan sedang melakukan persiapan terbaik untuk menghadapi siangan penting itu, Harimai Malaya bakal berdepan pasukan ke-91 dunia, Syria sebagai perlawanan tunggal. Menerusi kemas kini oleh laman Transfer Market, nilai pasaran pemain Malaysia kini mencecah 6.73 juta euro 34 ringgit juta dan berada di tangga ke-19 Asia. Kedudukan Malaysia berjaya mengatasi beberapa negara yang berada dalam kelompok 100 terbaik dunia seperti Palestine, Vietnam dan Kyrgyzstan. Antara pemain paling bernilai dalam skuad Malaysia ialah Dion Kuz RM3.80 juta, Arif Aiman RM2.80 juta dan Faisal Halim RM2.04 juta. Vietnam ke-94 dunia, Palestine ke-99 dunia dan Kyrgyzstan ke-98 dunia masing-masing dengan nilai pasaran sebanyak RM3.25 juta, RM3.23 juta dan RM3.18 juta. Pasukan Matahari Terbit, Jepun menjadi pasukan dengan nilai pasaran pemain tertinggi di Piala Asia iaitu setinggi 316.95 juta euro, 1.62 bilion ringgit. Malaysia bakal membuka cabaran berdepan pasukan ke-87 dunia, Jordan bagi aksi kumpulan E Piala Asia di Stadium Al Janab dengan misi untuk mara kepusingan kalah mati kejohanan berprestij ini. Silakan berikan tanggapan anda di kolom komentar. Terima kasih.